خير النجم. Era o... Alô, que ser. Ini video ke? Yeah. Melodi ni. Christina dapat. Congrats guys. Alhamdulillah. Apa usaha bersama? Bersama 11, alhamdulillah. Sama-sama menangis, sama-sama kena marah, sama-sama kena kutuk. Hello. Hello. Ya, kita habiskan story bahagia sebab ada baju Mojia. Yang masih kalut lagi. Yes, tak pernah berubah. Nak tahu try mana je lah, ialah kekalutan. Macam mana degree life? Beza tak? Saya duduk di Perth, saya Perthless. Perthless. Di Perthless sangat-sangat panas, so jangan datang Perthless. Yan, kena degree lah. Okey lah, biasa lah sebab dekat you sama kan. So, biasa dia. Dia dah tadi, dia sedih. Saya amat kira bertanggungjawab. Saya harap saya akan kekal jadi MKP sehingga akhirat saya lah. Angin-angin sikit. Selepas ini, selepas MKP, saya pun takkan adalah jadi MKP Raja Sila. Perasaan? Happy. Happy sebab? Dapat. Degree Life? Degree Life macam mana? Miserable. Hancur dia. Kenapa? Yelah, banyak test, banyak quiz kan. Lepas tu ada kumpul lagi. Beza ke? Beza dengan diploma? Beza sangat-sangat. Cepat lah. Macam mana perasaan? Macam mana perasaan? Ah, ngantuk. Nanti kena marah. Apa degree life? Degree life sebab boring lah. Apa yang menjaga kita malam? Asal? Apa dia? Asal? Datang balik bayar. Degree susah tau. Back, masa sangat cerahat. iPhone buat lelok sikit. Alah, korang dua ni sama je.
My mama calls, see you on TV. Sunset shit done changed ever since we was on. I dreamed it all ever since I was young. They said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation.